Ber, kau nak dengar berita baik tak? Tak payah nak jilat-jilat bulu. Aku tahu kau nak dengar. Berita baiknya aku dah jadi kota kampung lah. Apa? Mimpi je ke? Assalamualaikum dan apa khabar guys? Aku Bedos. Selamat datang ke dalam episod Drama Pukul 7. Dalam drama Pukul 7 ni, anda semua merupakan salah satu watak dalam sebuah drama ni lah. Tapi masing-masing ni tak nak kalah. Semua tak nak jadi watak sampingan, semua nak jadi watak utama. So akan berlakulah pergaduhan dan pembalahan antara player-player lain ni lah. Dan mereka ni pun cubalah untuk menyingkirkan setiap watak-watak yang ada dalam drama tu. So cara mereka menyingkirkan watak-watak ni adalah dengan menjatuhkan air muka. So winning condition untuk drama Pukul 7 ni simple je. Just jadi satu-satunya pemain yang mempunyai watak yang mempunyai air muka lah. Ataupun erti kata lain, satu-satunya player yang survive dalam game ni. So pemain yang survive tu dinobatkan sebagai protagonis dalam drama tersebut, kira winner lah. So ending condition pun lebih kurang sama lah, pasal game ni pun last man standing. So kalau tinggal satu je player dalam game tersebut, so game pun tamat. Yang ni dipanggil kad air muka, which is representing each player punya nyawa lah. Ada satu kad berwarna gold yang akan menentukan siapa first player. Hero and heroine cards adalah korang punya karakter yang menentukan korang punya starting ability. Dan macam kau lihat, setiap kad ada dua side, so korang boleh pilih lah nak jadi hero atau heroine. Deck hijau ni ada dua jenis, which is item dan juga members. Basically deck hijau ni akan membantu memperkuatkan karakter korang lah, sama ada dari segi meningkatkan attribute ataupun bagi new abilities. Yang deck biru ni pula berlawanan dengan deck hijau. Dia lebih kepada kad dengki-mendengki. Ada dua jenis kad dalam deck biru, which is kad episode dan kad plot twist. Okey, token hijau ni adalah currency dalam game ni lah. Ia dipanggil juta. Yang macam kau tengok ni, belah kiri tu adalah first edition punya dan belah kanan ni adalah second edition punya. Dan dalam video ni aku akan gunakan first edition punya lah, pasal sayang lah nak punchkan yang second edition tu. And last but not least, we have reference card, yang mana dia akan tunjukkan basic rules dalam Pukul 7 lah. Firstly, agihkan kad air muka kepada setiap player secara random, and siapa yang dapat kad air muka warna gold tu, dia lah yang jadi first player. Dan deal kad hero atau heroine kepada setiap player, tak kira lah nak secara random ataupun korang pilih sendiri. Make sure setiap karakter start dengan 7 air muka. Lepas tu shufflekan deck hijau, letak macam ni. Dia 5 cards untuk formkan market. Dan shuffle deck biru pula, bagi 4 kepada setiap player, dan letak kat tepi market macam ni. Agihkan 1 juta kepada setiap player, dan selebihnya letak kat satu tempat untuk dijadikan bank. Apa? Tangan siapa ni?
Sadar betul. Dalam drama pukul 7 ni, dia tiada round limit. Maknanya permainan akan diteruskan dari giliran ke giliran sehinggalah hanya tinggal satu player je dalam game tu, which is the winning condition and ending condition lah. Setiap giliran ada 3 fasa yang player kena follow lah, which is fasa collecting, fasa action dan fasa dengki. Dalam fasa collecting ni ada 2 step yang player kena follow mengikut urutan. Firstly, player boleh collect juta dari bank mengikut berapa banyak juta atribut yang mereka miliki. Lepas tu, mereka boleh draw cards mengikut berapa banyak draw card atribut yang mereka ada lah. Fasa kedua adalah fasa action atau fasa aksi, yang mana kebanyakan action dalam game ni akan dimainkan dalam fasa ni. Antara action yang korang boleh buat adalah mainkan kad, beli item dari kedai, rekrut members dari kedai, kahwin dengan member yang sudah direkrut, gunakan ability daripada item dan gunakan ability daripada hero dan heroin. Player juga boleh memilih untuk tak buat apa-apa dengan skip di atas lah. Aku akan terangkan dengan lebih lanjut tentang action ni dalam segmen action. Phase ketiga adalah phase dengki, yang mana player akan menggunakan dengki atribut yang diorang ada dengan menyerang dan menjatuhkan air muka pihak lawan. Player hanya boleh menyerang satu saja opponent, dan player juga boleh memilih untuk tidak menyerang dengan skip dia orang punya turn lah. Dan bila dah habis phase dengki ni, permainan akan diteruskan dengan giliran pemain seterusnya. Okay, the first action is collect juta. So tengok berapa banyak juta icons atau atribut depan mata. Dalam contoh ni satu je lah. Then collect 1 juta dari bank dan letaklah sebelah karakter kau. Senang je kan? Draw card. Draw attribute ni akan menentukan berapa banyak kad yang kau boleh kutip daripada deck biru dan letak kat dalam tangan korang. So dalam contoh ni satu je lah, pasal korang ada satu je draw attribute. Action seterusnya adalah mainkan kad dari tangan korang. Action attribute akan menentukan berapa banyak kad yang kau boleh main. So kalau satu attribute, satu je lah kad. Alang-alang tengah explain pasal mainkan kad, let me describe more on these 2 card lah. Episode and plot twist. Okay, episode card ni dalam penjelasan ringkasnya adalah kad yang ada macam-macam effect. Usually positive effect untuk si pemain dan negative effect untuk opponent. Kad ni hanya boleh dimainkan dalam turn pemain tersebut. Plot twist card ni lebih kurang sama je dengan episode card, cuma ia boleh dimainkan semasa di dalam turn pihak lawan, dan bila dimainkan dalam turn opponent, ia tidak memerlukan action attribute lah, so means free action. So card-card ni adalah sangat useful as a defensive and counter card against serangan-serangan dari opponent. Next, korang boleh beli item dekat kedai. Cara nak beli senang je, just bayar mengikut harga item tersebut. So dalam contoh ni 2 juta. Dan letakkan item yang kau dah beli tu di hadapan karakter korang. Korang boleh juga rekrut members dari kedai. Cara bayar dia lain sikit daripada beli item. Korang kena discard kad dari tangan korang. Dalam contoh ni, korang discard 2 cards. Member yang dah direkrut bolehlah letak di hadapan karakter korang macam ni. Okay, aku nak terangkan sikit pasal extra rules dalam membeli item dan rekrut members ni. Kalau korang tengok kat sini, item ada 3 jenis, which is aksesori, kenderaan dan juga bangunan. So semasa membeli item, player hanya boleh mempunyai maksimum 2 je untuk setiap jenis item tadi. Rules ni applies to members card juga. Tak boleh lebih daripada 2 members, cuma jantina tak ada ambil kira lah. Ok, kat sini ada situasi di mana player ada 2 item jenis kenderaan. Let's say dia nak beli satu lagi kenderaan baru. Player kena buang salah satu item yang lama untuk simpan item yang baru. Sukalah tu bila buka dapat kereta 4 wheels drive. Setiap kali ada petak kosong dalam market macam ni, korang kena deal face down untuk fulfill balik market tu. Kad ini akan dibuka semasa turn play seterusnya. Action seterusnya adalah menggunakan ability hero dan heroin anda. So dalam contoh Dato' Syukri laku ni, dia boleh discard 1 kad untuk dapatkan 1 juta. Nice. Player juga boleh mengahwini member yang sudah direkrut, tapi dengan syarat mestilah berlainan jantina dan kena bayar 2 juta sebagai kos perkahwinan.
In addition to extra air muka, member yang sudah dikahwin ni akan bagi korang extra attribute lah. Dalam contoh ni extra dengki. Action seterusnya adalah menggunakan item yang sudah dibeli. Dalam contoh super bike ni, discard bike tersebut dan player boleh mulakan turn baru. Action yang terakhir adalah action dengki, di mana ia digunakan untuk menyatukan air muka pihak lawan. Caranya senang saja, just pilih opponent dan tolak air muka berdasarkan jumlah dengki atribut pemain yang menyerang. Alright, aku akan gunakan this setting untuk tujuan game demonstration. Untuk fasa collecting, kita ada 2 juta attribute. So kita ambil 2 juta dari bank dan letaklah bersebelahan dengan hero atau hero cards kita. Untuk draw cards, kita ada 1 je attribute pada hero kita, yang pada member ni tak contribute pasal kita tak kahwin dengan dia. So dalam situasi ni kita boleh ambil 1 je lah kad biru. Dalam fasa aksi, kita ada 1 action attribute daripada hero dan 1 action attribute daripada items. Maknanya kita ada 2 action attribute. So kita boleh main 2 episode card. Dalam fasa dengki, kita ada 3 dengki attribute daripada hero, member dan item. So kita jatuhkan 3 air muka kepada opponent kita. Kesian, beda bunga. So itu sajalah untuk video kali ini. Aku harap korang faham daripada explanation aku tadi. At least masa nak main nanti tak adalah pening sangat kan. Dan aku juga nak minta maaf pasal video kali ini ambil masa agak lama sikit untuk dirilis. Pasal aku nak pastikan video-video dan konten yang ada ni berkualiti lah untuk anda semua. So I think that's it. Don't forget to like, share dan subscribe.